السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في كتابه العزيز "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة" ولم يخشى الا الله فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى. قيل ومن يابى يا رسول الله قال: من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seluruh umatku akan masuk ke dalam syurga kecuali mereka yang enggan. Sahabat merasa hairan lalu bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah yang enggan itu?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa yang taat kepadaku, maka dialah yang akan masuk ke syurga. Dan barang siapa yang menyalahi ajaranku, maka dialah yang enggan. Kabeh umatku bodoh melepuh syurga kecuali eneng sing ora gelem. Kanjeng Nabi tak ditakon karo sahabatnya Rasulullah, sapa sing ora gelem melepuh syurga ya Rasulullah? Mengenai Nabi, wong sing taat karo aku manut gelem ngamal ke Islam tenan-tenan, orang, orang lawan Tuhan, sing wajib dilakoni sing haram ditinggalke mlebu syurga sing ora gelem melu Islam milih agama selain pada Islam ora gelem urip kaya wong Islam kon rasem kon sembahyang ora gelem kon poso ora gelem kon ngaji Quran ora gelem mung masjid gelem karo ilmu ora gelem kabeh ora gelem maksiat sing dosa wae sing dilakoni dia lah yang bakal melepuh neraka. Faham? <laughs> Faham? Sama je terjemahan pertama kedua saja tembangan tuan-tuan. Ya. Sadaqallah wa yang berbahagia. Al-Fatih Ustaz uh, Nazir Masjid. Seterusnya pada Alijatan Kuasa kepada Sayyidul Fadilah Tuan Imam kita yang telah memimpin solat fardu maghrib berjamaah tadi ucapkan terima kasih jazakallah khair kepada muazzin kita yang mengingatkan kita dengan solat lima waktu sehari semalam ucapkan terima kasih syukran jazilan wa jazakallah khair dan, dan seterusnya kepada muslimin muslimat para jamaah yang dirahmati dikasihi Allah. Mudah-mudahan selalu sentiasa mendapat perlindungan rahmat Allah SWT. Sentiasa dalam bimbingan dan inayah serta hidayahnya. Istiqamah dengan Islam. Dan mudah-mudahan terpelihara daripada segala balak dan wabak. Diampunkan segala dosa, diterima segala amalan. Dan mudah-mudahan disampaikan kepada... عيد الأضحى إن شاء الله في الأسبوع القادم أمين سيحق سيحق جميعا الحمد لله نبدأ بقراءة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. عليهم, maghdubi alaihim. Malad-dallin. Amin. Muslimin, Muslimat, batullah, alhamdulillah. Malam ni kalau ikutkan pengisytiharan 1 Zulhijjah. Betul ya? Eh? Malam ni ya? ha, Jadi kalau malam ni kalau tak 1 Zulhijjah maknanya besok 30 <laughs> 30 Zul Qa'dah, ada satu hari lagi, maka pada malam Jumaat nanti adalah malam 1 Zul Hijjah. Bila diisytiharkan 1 Zul Hijjah, zahirkan perasaan rasa syukur kita pada Allah, ucapan Alhamdulillah, terima kasih kepada Allah SWT yang telah memberikan peluang dan ruang untuk kita terus melakukan ibadah. Dan masuk ke 1 bulan Zul Hijjah, maknanya kita dah tahu Aidul Adha-nya bila. Tetapi uh, masa 5 10 minit ni tuan-tuan saya mengambil peluang mungkin tuan-tuan pun selalu dah diingatkan tapi mungkin ada di antara kita kebetulan datang ke masjid surau duduk sekejap maghrib isya kita nak melihat sedikit pesanan-pesanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum kita tengok fik munakat malam ni uh, saya masjid satu dua minggu ni masjid surau membaca hadis ni apa nak buat kalau diisytiharkan satu zulhijjah Ya, ha, jangan kita lepas begitu saja tuan-tuan. Jangan lepas begitu saja. Saya ulang ingatan diri saya dan tuan-tuan, jangan lepaskan begitu saja. Sepuluh hari terawal di dalam bulan Zulhijah kita beramallah bersungguh-sungguh gembiranya kita menyambut Zulhijah ini bagaikan kita menyambut satu Ramadan insya-Allah. Ya. Jadi apa nak buat tuan-tuan pesanan daripada baginda Nabi SAW riwayat daripada Abu Hurairah. Kata Nabi SAW Ma min ayya min a'zamu inda Allah Wa la amal Fi min ayya min dhil hijjah Awqal hazil ayyam Fa aksiru fi Wa takbir wa tahmid Wa tahlil ya? Kata Nabi SAW Tiada hari-hari yang lebih agung disukai oleh ya Allah Untuk beramal soleh Selain daripada 10 hari ini Maka perbanyakkanlah tahlil Takbir dan tahmid Subhanallah Walhamdulillah Wa la ilaha illallah Allah Akbar Kita ucaplah sebanyak-banyaknya Daripada satu malam ke satu malam Sampai 10 hari Dhul Hijab Itu amalan lidah kita Amalan kita dari segi fizikalnya juga Kata Nabi SAW lewat daripada Abu Hurairah, "Ma min ayyamin min ayyamid dunya ahabba ila Allah ayyu lahu fiha min ayamil ashr, ya'dilu ya siyamu kullu yawmin minha bi siyamin sanah wa qiyami kullu lailatin minha bi qiyamati lailatil qadr." Apa kata Nabi SAW? tiada hari-hari yang paling disukai oleh Allah ahabbu ilallah ha, ya paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seseorang melakukan ibadah kepadanya selain 10 hari dalam Zulhijjah iknot 10 hari ya kalau malam ni malam ni lah kalau malam ni maknanya kita raya hari Sabtu insyaallah kalau malam besok raya hari Ahad insyaallah kalau tak uh, ada juga yang mungkin jumpa Zulhijjah tapi tak raya dia. Pasal apa? Satu Zulhijjah meninggal buat dia. Ha, tak jumpa lah Zulhijjah. Eh. Ini tak panjang umur lah. Eh. Puasa setiap harinya menyamai puasa setahun. Dan Qiyamul Lail setiap malamnya menyamai Qiyamul Lail pada malam Al-Qadr kan hadis riwayat At-Tirmizi hadis ke-758 Ibnu Majah 1728. Ya, ah ha, ni peluang. Jadi insya-Allah ikhtiarkan malam satu Zulhijah kita dan keluarga puasa. Macam satu Ramadan kita puasa. Satu malam tuan-tuan, satu hari macam puasa setahun. Setina kita puasa kaya setahun amalan ni puasa. Ha, satu hari. Kalau satu tahun ibaratnya satu puluh juta kita dapat pahala tuan-tuan, contohlah. -tuan. Maksudnya satu hari kita puasa tuan-tuan, pahalanya sepuluh juta sama dengan setah, setahun. Kalau dua hari, tiga hari, empat hari, Allah. Ambil peluang, jangan lepaskan peluang. Bimbang tak jumpa Zul Ijazah tahun depan. Nah, tak jumpa Ramadan, masa cerita Ramadan kan? Ya. Dan setiap malam pastikan ada qiyamul lail. Yang ini tuan-tuan dah sedia makruf. Qiyamul ada beza sikit dengan tahajud, kan? Kalau qiyamul lail kita sembah isyak aja, habis sembah isyak tuan-tuan bangkit sembahyang apa nama? Ba'diyah dua rakaat ke, empat rakaat ke, lepas tu tambah sikit hajat ke, taubat ke, kan? Ha, witir pula tiga rekat maka itu sudah dikira sebagai qiyamul lail apatah lagi duduk terus kat masjid setengah jam baca Quran lagi qiyamul lail tetapi kalau lepas isyak balik tertidur sekejap penat kat, kusi malas kan kena yang kusi urut lagi yang tuan-tuan ada kursi urut lagi best kan kesel ya duduk sekejap pasang ikon baik punya tengok cerita Doraemon ha, contohlah Uh, tapi saya cadangkan Time-time kini tuan-tuan ambil mood Idul Adha, tuan-tuan buka TV tu, kalau TV Android Sambung dengan internet Tuan-tuan type lah cerita suasana Mekah dekat sana kan Type ada satu video namanya Bangcik uh, Bangcik, dia update Video selalu, malam tadi tengok video dia Dia tunjukkan Tiga hotel saja yang sekarang Digunakan oleh, oleh Tabung Haji, tiga hotel Ada tiga tempat lah yang tuan-tuan pernah pergi haji tahu kan yang dekat uh, Jandaria kan itu HQ dia dekat Jandaria tu sebelah uh, Sa'i tu kan apa tu sebelahnya ada satu lagi satu lagi hotel apa namanya tu dekat area area Miswala tu kan ada satu tu yang agak jauh sikit ha, kan di situ itu setakat sebuah hotel ni sangat besar ha, ya? itu yang kalau yang travel travel dekat-dekat sikitlah biasanya sebelah Ajian, sebelah Limeridian, Masa, ya, Al-Maqam jauh sikit dekat Mahakam Al-Jihad yang dekat sikit dasarnya sana dia duduk, duduk, uh, dekat Anjum ha, kan? Ha, tapi kalau uh, Hotel Tabung Haji ha, itulah tempat dia ya, ha, dia tunjukkan tuan-tuan ya? -tuan, eh? jadi kita tengok dia semangat lah cuma sekarang ni masih lapang lagi lah tuan-tuan ya? -tuan, eh? masih lapang lagi kalau yang menunaikan haji 3.54 juta yang macam lepas-lepas tu tuan-tuan tahulah kalau dah time-time sekarang ni kalau tinggal 10 hari Uh, sembahyang dekat Masjidil Haram bila turun tuan-tuan jutaan orang dan satu waktu 1.5 juta sembahyang dekat dekat area Masjidil Haram tu kan jadi kita nampak memang kepala berjalan wutung untuk memang tapi sekarang ni Allahu Akbar nampak tenang rezeki nikmat dah jadi tuan-tuan kalau tiba-tiba ada yang dapat pergi mana tahu tiba-tiba emergency kan boleh pergi pergi lah. Kan? ya kan kok ada tiba-tiba ada bela seko dua buruk dekat rumah terbang ya. Ha, ah, ya, tuan-tuan tengok dapat perasaan sikit lah suasana kita mengerjakan haji lagi tuan-tuan kalau yang dah lama tinggal apa ini bayar haji dah 10 tahun 20 tahun kan Allah sangat berbeza lah ya, eh, insyaAllah jadi kita kat sini pastikan satu hari jangan tak berpuasa maksimum minimum yang 9 Zulhijjah jangan sampai tak puasa lah kalau tak puasa dalam keadaan saya ulang fiat saya rasa kerugian yang sangat besar ya sangat besar ya. kemudian kiamulail tadi tapi kalau tuan-tuan tertidur tadi tu tertidur walaupun tertidur balik minit ya. bila terjaga eh pukul 12 contohnya lah pukul 11 tertidur maka boleh tahajud ya tahajud kita cadangkan minimum minimum 2 rakaat bagus 8 rakaat boleh tahajud Setiap malam tuan-tuan ya. dan paling bagus selepas 1 per 3 malam Allah Ta'ala turun ke langit. Langit dunia yang sakit minta aku sembuhkan ya? yang susah hati jiwanya tak tenang, minta Allah tenangkan, yang hutang banyak, susah, tak tahu nak buat apa, mengadu dengan Allah Allah akan bantu yang sakit tu tuan-tuan, macam-macam sakit sekarang, dah covid ni nah, so, masuk lagi influenza kan yang sakit, yang batuk tangannya sakit, apa sebagainya munajat dengan Allah angkat penyakit ni, baca ayat Ya, kalau tak hafal ayat ni saya tak tahulah Dah ngaji lama kan Wa idza maritu fahuwa yashwin Wa idza maritu fahuwa yashwin Ya tuan-tuan ya Yakin dengan Allah Ya, lain kali iman Allah tuan-tuan Kata kalau tuan-tuan tiba-tiba rasa sesak Dada kan Tak sangat tuan-tuan, pegang aja Baca ayat tu, minta ya Allah Minta sembuh, minta sembuh, tarik ya Allah Minta ehsan, minta Baca aja, wa idza maritu fahuwa yashwin Wa idza maritu fahuwa yashwin, minta je InsyaAllah tuan-tuan, yakin lah. Jangan terkejut, tiba-tiba Allah tarik sekejap. Tarik terus lagi bagus. Ayat Quran tu. Kalau tak yakin, saya tak tahulah. Kita yakin dengan Allah Ta'ala. Ya, ha, itu ikhtiar kita. Ya, insyaAllah. Itu namanya tah tahajud. Ya? Baik. Sikit lagi tuan-tuan, ada yang kata, mana ada Nabi berpuasa bulan Zulhijjah ni kan? Itu memang ada kaul yang mengatakan begitu. Dan ada yang mengatakan puasa Nabi sampai 9 Zulhijjah pun ada. Terpulang pada tuan-tuan, cuma yang sini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, riwayat daripada Hafsah walaupun hadisnya dikatakan dhaif. Kana la yad'u siyama Ashura wal Ashru wa thalathatu ayyami min kulli Katanya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan puasa pada hari Ashura Tahu ya? Tambah sikit tasua ah, jangan lupa besok 10 hari terawal Zulhijah. Tengok keyword dia. 10 hari terawal Zulhijah. Terkejut kita. Ada pula 10 hari sedikit penjelasan nanti insya-Allah dan 3 hari setiap bulan. 13, 14, 15 ayam lebih. Jadi tuan-tuan hadis ni menggalakkan kita puasa 1 sampai 9. Tapi kat sini 10. Mana datang 10? Beza macam ni. Tuan-tuan bila puasa hari raya Idul Fitri pagi sebelum pergi masjid apa salah satu sunnah makan betul kan eh? makan sedikit betul kan pagi hari raya lepas main subuh nak pergi masjid sembahyang Idul Fitri makan sedikit walaupun sebutir kurma betul kan itu sunnahnya betul ya eh? Angguk je lah, aku tanya aku jawab Aku tanya aku jawab, senang <laughs> Kita kursi ilmu, bukan niat riak tuan-tuan Tajuk usik tuan-tuan eh? Saya tengok ada yang, ada yang nak syahid begitu, begitu, begini. <laughs> ha, ya, kena <coughs> kena durian tadi, ha, lagi lah ya, mata terkelip, kelip, kelip, kelip. Ya. Ha, so, ini saya tengok banyak durian juga tadi. Saya datang sini tu ada dua, tiga tempat meriah juga. Ya. Masya Allah. Ya. Baik. Ha, jadi, uh, mak kita tanya, itu puasa uh, idul fitri. kan Tapi kalau idul adha, pagi sampai tuan -tuan, pagi sampai kita ke masjid sunat tak kita makan tak disunahkan yang sunahnya tak ma tak makan kita tak makan tuan-tuan berterusan sampai kita solat Idul Adha kemudian kita pun pergi ke majlis ibadah korban, tombang binatang ambil sebahagian dagingnya kalau Ustaz somat kata bahagian hatinya maknanya ambil sedikit kita masak, cucuk sikit ambil lighter, gidi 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 BBQ sikit, masak, makan. Nah, di situ ada sunan. Jadi kalau katakan semalamnya kita puasa dapat satu juta pahala, katalah ya, maka hari yang sepuluh tu kita tidak boleh niat puasa, tapi daripada pukul enam, pukul enam kita tak makan pukul tujuh lah, tujuh, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, 11, lima jam tu, insyaAllah kita mendapat pahala seolah-olah berpuasa macam hari semalam ni. Kita tak boleh niat tapi dalam tempoh itu tidak disunatkan makan sampailah kita menjamah makanan daripada binatang yang dikur. Oh, itu kena ambil. Ya, insyaAllah ya, baik Tetapi kalau ada yang kata tak, Nabi tak puasa pun Betul, itu sebagian riwayat yang dinyatakan Dikatakan riwayat daripada Aisyah ra'aitu Rasulullah sa'imal asyriqat Katanya di sini, aku sama sekali tidak pernah melihat Rasulullah SAW berpuasa pada 10 hari terawal Zul jadi sebagian ulama muhadisin mengatakan bahawa ini adalah pandangan ketika Nabi SAW memang tak puasa tapi Nabi dalam keadaan musafir. Eh? Jadi siapa musafir, kalau puasa lagi bagus tapi kalau tak puasa pun tak, tak apa, sedangkan puasa wajib pun boleh tidak berpuasa apatah lagi kita puasa puasa sunat. Okey, dapat eh. Ha, nah, jadi dah dapat ni dah tahu ni kita amal sama-samalah jangan tak buat tuan-tuan rugi sangat rasanya ya nanti balik tuan-tuan ibu-ibu bapa apa, balik bincang-bincang sikitlah susun menu-menu sikit untuk sahur macam kita berpuasa ya macam bulan Ramadan tu kan ah ha, insya-Allah kita buat uh, satu uh, ibadah yang sangat hebat dan saya menyeru kepada masjid surau kalau tak pernah buat cuba bincang sekejap macam mana kalau kita buka program tu dekat masjid Eh, sahur mungkin kat rumah tapi setiap hari kita sediakan berbuka puasa buatlah culasan sikit nah eh, apa culasan boleh apa nama ha, Itu kan tanya dalam WhatsApp group ke buat group Google form ke apa ke cuba tanya ada tak yang nak berbuka puasa di masjid sekiranya kita buat puasa puasa 9 hari berturut-turut ada tak ada ha, kalau respon tengok-tengok ada 30 orang contoh kan, bila ramai-ramai kat masjid ni seronok Kan? Macam tuan-tuan puasa Isnin Kamis, puasa sendiri kat sini tak rasa sangat. Kan ha, kan? Tapi kalau misalkan kata tuan-tuan di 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 Mekah, kalau pergi umrah, tuan-tuan Isnin Kamis tu puasa kat sana. Dan bila buka puasa pergi ke masjid, dekat sana ada saja yang berpuasa dan berbuka bersama sama. Ha, iftar jama'i. Dia seronok sikitlah. Ha, kan? Ha, dia begitu. Ya? Ha, jadi kalau boleh buat, Katalah ada 30 orang insyaAllah maintain ada nak buka puasa. Ha? Kalau kan bajet sikit masjid, buat order catering sikit setiap hari, ada buka puasa. Macam buat masa. Jadi dia seseronok. Pagi, petang datang, buka puasa tujuh setengah, pukul tujuh kumpul, kita buat tahlil sikit, kan? Kirim-kirim sikit, insyaAllah kan? Ha, jadi macam, jadi kita hidupkan suasana begitu sangat hebat. Ya, insyaAllah. Itu saya cadangkan. Menu buatlah macam biasa nyatakan menu hari pertama nasi biryani ada ayam masak merah ada sotong bakar sikit aa, nanti ada udang sikit ah uh, kan, nyatakan lah. apa tu oyster oyster ya Ya, kan? nanti tengok makan tu ngeri tu tuan-tuan saya ya, tengok macam ni dia ada makan makan oyster tu oyster kan namanya kan yang macam tiram tu dia sikit kan saya baru ni ada klien baru ada klien tu tuan Sembang, sembang, sembang. Dia kata dia dia makan oyster tu. Dia makan. Bila makan saya tanya makan macam mana? Makan tu lah macam yang dalam YouTube tu. Yang dituang sikit tu. Ni buat tu. Oi oh, mula-mula jangan main. Kalau tak biasa muntah nanti kata dia. Ya kan? Kalau aku tak ajak lah mentah-mentah gitu. Bakar dulu barulah mari ni kan? Buat Hari kedua buat menu lebih sikit. Hari ketiga. Hari keempat tak apalah. Masa lemak pun tak apa. Tapi ada dia punya ayam bakar ke, ayam goreng ke. Barulah semangat Ya. Sambal udang, sambal sotong. Ya. Jadi yang gawat, tengok je lah ya. Ha, gitu. Ya. Jadi seronoklah sikit kan. Ha, seronoklah sikit. Buatlah. Cuba. Itu perkara yang sangat, sangat bagus. Dan kadang -dana, dana masjid surau banyak kan. Buatlah. Silap gaya ada yang infak nanti. Sebab dia tahu manfaat rasa iman kanalahu. Misalnya, Ajri kan? Dia tahu barang siapa yang buka puasa, orang yang berpuasa, Masya Allah, dia dapat pahala seperti mana orang yang berpuasa. Ustaz, tak payah pening kepala. Dana jangan keluarkan Ustaz. Saya sponsor makan. Berapa orang Ustaz? 30. Oh, Allah. nak sponsor berapa? Lima je. Yang lain, masjid. Alamak, apa benda tu? Bagilah tiga puluh juga. Ya empat puluh. InsyaAllah. Ya, rebut. Pastabikul khairat. berlumba berlumba lah melakukan kebaikan demi, demi kebaikan insyaallah. Jadi tuan-tuan malam ni kita sambung lagi, kita manfaatkan masa yang ada lebih kurang 20 minit, 30 minit kita cerita pasal pek menakahat ya. Saya pun duduk ingat-ingat lupa-lupa tang mana kita sampai tapi yang pastinya bab rukun nikah dah habis ya. Kemudian uh, saya ingat itu hari pun kita bab musyus pasalnya pun dah kot. Ya, yeah, saya, so, tak, tak, ingat tuan-tuan sebab kitab yang bahasa saya bawa tu hilang, tak tahu ke mana. Saya tanya juga satu dua masjid yang saya pergi kuliah kan. Saya kata, ada tak kitab macam tu? Tak jumpa. Tahu lah jin mana pinjam tuan-tuan. Saya pun -tuan. lah pening. Ya, yeah? dah dua kali kitab saya hilang tuan-tuan. Ya. Yeah? Ada yang sebaik yang kitab lama ni tuan-tuan yang saya pegang ni. Ya, yeah? yang saya uh, kitab ni kalau tuan-tuan cari tak jumpa lah. Ya, yeah? tak jumpa tuan-tuan sebab saya pakai kitab ni lebih daripada 10, bukan 10 15 tahun saya ingat ada kitab ni. 15 tahun. Lebih. Ya, yeah? ha, yeah? lebih. 15 tahun. Dia ada catatan kat sini tuan-tuan. Yang saya kat pakai kat Bukit Kapal. Bab talak yang saya nak baca dengan tuan-tuan ni. Bab talak malam ni, insyaAllah. Ya. Yeah? Bab talak yang saya baca di Masjid Bukit Kapal. Tarikhnya 11 saya 9 2013 ha, ya, yeah, Masjid Bukit Kapur 2013 mana 8 tahun dulu ya, yeah, 8 tahun lah 9 tahun dulu ya, yeah, 9, hampir 9 tahun dulu bab talak di Masjid Bukit, Bukit Kapur ya, yeah. jadi malam ni kita baca lah di sini insyaAllah ada soalan tuan-tuan tanya jangan isin, jangan malu ya, yeah. ha, tanya tuan-tuan nombor telefon saya ada kan majoriti kan yeah, kalau lupa juga ya, yeah, saya sebutlah tak apalah yeah. 012 396 012 396 1197. Kalau ada soalan tanya jangan diam saja ya. Eh? 012 396 119 tanya lah. Jangan diam saja sebab macam biasa isu-isu kekeluargaan hari ini kita kena tahu. Ya, yeah? salah satunya tonton tahu, ke tak tahu saya kena bagi tahu. Siapa-siapa yang nak nikahkan anak perempuan Kemudian tahu kita minta surat nikah kan Mak opak dia Sebab kita nak pastikan dia nak sataraf Satu Tapi saya nak tambah lagi malam ni Ingatkan mungkin ramai tak tahu Mungkin dia tahu Siapa yang dia nikah di luar negara Belum daftar Tolong daftarkan Kalau dia submit dokumen Anaknya submit dokumen Bila tengok surat nikah mak ayah Ada, dia ada. Tengok surat nikah luar negara Tidak didaftarkan Jabat agama tidak akan terus luluskan Dokumen kena tanggung uh, Sedari Tolong bawa ayah Atau mak pergi jabat tingkat uh, Ke unit berkaitan Daftarkan pernikahan ini. Dah ada surat nikah Malaysia Baru kita lepaskan Itu kalau misalkan nikahnya Sebelum 1991 Siapa yang nikah 1991 September, September ke atas Arahannya Kena pergi mahkamah lagi tuan-tuan. Khususnya siapa nikah kat Thailand. Ni kan sempadan dah buka balik kan. Tuan-tuan tahu ramai rakyat Malaysia dah berduyun-duyun balik pergi ke sana tuan-tuan. Geleng kepala kita tuan-tuan. Lari ke sana tuan-tuan. Sampai kita sembah dengan geng-geng imigresen. Dia sembahlah geng-geng imigresen dia. Dekat sempadan tu, dia orang dah yang kata imigresen tu dah biasa sangat dah. Kalau orang Malaysia ke sepadan pergi dua orang aja contoh laki perempuan kan ha, Assalamualaikum salam mana kan? jalan kan ya, isteri jangan jalan tuan ha, kan suami isteri mungkin animal sana kalau senyum-senyum siapa ni biasalah ha, dah tahu dah pergi balik besok lah biasanya dia akan balik besoknya sepadan kan jumpa lagi macam mana selesai Alhamdulillah selesai apa yang macam tu je selesai dah dapat dah mafum khalafah tu dah biasa dah banyak dah saya begitau. beritahu. Tuan, tuan, daftarkan pernikahan. Jangan kata pejabat agama tak bagi tahu, jangan kata saya tak bagi tahu. Ya, sebab kami meeting-meeting, mana-mana yang pergi kula-kula tolong ingatkanlah. Sebab kita bila tak diluluskan, tahunya marah, tahunya mengamuk, bodohkan staf pejabat agama. Ya, saya tak datang sebulan ni tuan-tuan, orang tu maki pejabat agama, ha, Masa tu, tak, tak, tak tahulah kalau dia maki saya ke, dia marah saya ke, bodoh pejabat agama ni depan-depan saya, dengar saya staff saya, tiga empat orang dengar bodoh, tutup je pejabat agama ni bodoh semua ni kita relax ya, malah nak layan kan kalau ikut hati aku, aku santau mampu semua ni ya, kan? Ya. tapi kita tidak diajar begitu sabar, dah kulang cerita dulu Imam Ghazali kata sabar, kau nak marah orang, memang kau seronok. Kau maki hamun orang, bodohkan orang. Kalau lelaki bini, bodohkan isteri, bodohkan suami. Depan kita, you ni bodoh tau. Depan-depan kita, sisi jatuh kuasa. Bangga maki hamun buit suami isteri. Sama je. You bangga. Tapi bila kau balik nanti, kau duduk menung, baru kau akan terasa pedih, sakit, stres, kecewa. Bahasa kita stres. Mengapa aku maki jabat agama? Mengapa aku maki isteri aku? Mengapa aku maki suami aku? Baru kau rasa-rasa menyesal. Dan barulah kau nak minta maaf. Eh? Nah, menyesal tak sudah. Kalau kau jumpa orang tu tak apa. Kalau kau tak jumpa orang tu, kenapa kau nak jawab depan Allah Ta'ala? Ini eh, memang kau sana. Eh? Tapi kalau kau marah, kau tahan marah engkau tu walaupun kau di jalan yang benar, kamu di jalan yang benar, kamu benar. Hak kamu di zalimi. Kamu sabar menahan keperitan. Memang sakit menahan kesabaran. Tapi bila kamu tenang, dalam kamu jiwa yang tenang, kamu akan merasakan kemanisan iman. Alhamdulillah aku tak maki jabat agama. Alhamdulillah aku tak maki suami aku. Alhamdulillah aku tak maki istri aku. Alhamdulillah. Kemanisan tu kan. kadang eh? kita eh, kita relax. Tuhan kita dengar tuan. Makiah cerita betul bukan cerita bohong tuan. Lepas tu dia keluar masuk satu orang lagi. Dia kata apa? Saya dah dengar dah cerita tadi ni. Sekarang saya nak jumpa pegawai paling besar kat sini siapa? Oh, saya saja dengar. Orang pun ada yang dengar. Dia kata naik lagi ni gini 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 gini. Saya kata saya dah cakap, ada lah cerita saya kata naiklah. Ya kan? Waktu dia naik pusing-pusing tak ke mana tak. Ya kan? Akhirnya dia turun balik duduk depan kita. Saya nak jumpa dengan Cik Suami. Dia tak kenal saya. Dia kata saya lah. Dia terkejut. Dia, dia duduk dulu. Dia kata. Ya kan? So, minta amal. Eh? Ini habis sini je. Takkan kita nak mengaku kita ni grade, pegawai grade A, apa uh, kita punya grade ni macam ini, kumpulan belah kanan, dia tak ada. Bukan eh, saya pegawai dah Tak ada. Itu bukan saya lah. Kan? Ya. Orang ingat datang kaunter S19, N19, N11, grade C, grade D. Kan? Ya. Kita orang, walaupun tengah luluskan kebenaran, orang ramai kita terpaksa panggil, untuk bahasa makan. Oh, dia pun dah buka cuara Budak tengok. Oh, duduk je. Oh, saya minta maaf, saya minta maaf, saya minta maaf, saya minta maaf, saya minta maaf. Tak dia kata kalau tuan marah-marah pun masalah tak selesai. Kalau tuan ada masalah duduk, tunggulah sekejap. Memanglah nombor dah habis. Tapi kalau setakat nak bertanya, kita layaknya tak ada masalah pun. Bukan kita halau balik begitu saja. Orang-orang baru dah tahu. Dia cakap terus Nah, ha, ha. Jadi kita tak nak benda-benda itu. -benda. Hulu langat sama je. Sini masuk hulu langat. Hulu langat saya tahu. Saya pernah duduk hulu langat. Saya pernah tugas di pejabat agama langat. Di Kajang. Orang lama mesti tahunya. Sini masa tu bandar tu turn oh, on, ni sini saya kan hutan lagi kot. Saya duduk sini tahun 2001, 2001 2004 di Kajang dulu Jabat agama. Sini saya pusing-pusing dulu memang gelap lagi ni. Dulu saya pernah duduk di Sungai Kantan, mengajar di dekat main Sungai Besi Indah tu. Saya lalu jalan tengah sekarang yang highway empat lorong. Dulu dua je jalan ni, betul kan? Dua je. Nah, kan? You know. Tahu lah kawasan ni. Sini, kemudian gombak kelang lama Jadi kalau dokumen Thailand memang kita tak boleh luluskan terus. kan? Kalau misalnya kata penalti lagi panjang ceritanya. Jadi kesimpulan daftarkan. Ya, siapa nikah Thailand ke mana tolong daftarkan. Saya ada pesan dah, jangan kata pejabat agama tak usah. Jadi saya serulah ya, wahai para penikah Thailand. Lain macam pula bunyinya. Daftarkanlah pernikahan. Itu je saya pesan ya yeah. uh, yeah. kenapa dan mengapa tanyalah pejabat agama nanti saya tak sempat nak masuk bab saya malam tu tapi itu isu-isu yang saya tak datang sebulan itulah yang yeah. kita jumpa di pejabat agama hatta saya bagi tahu tuan-tuan ya yeah. hatta kita menikahkan saya tak datang berkat datang? saya ada 2 3 kes yeah. yang 2 3 bulan punya kes tuan-tuan ya yeah. Ya kan? Hatta nak nikahkan anak, kita kata bila cek surat nikah, palsu. Sana kata. Dia tak terima surat nikah dia palsu. Tuan-tuan, balik nanti, tengok surat nikah ibu-ibu, tengok surat nikah. Cari balik surat nikah tu, cuba tengok ruangan surat nikah yang betul kita punya kan? Bilangan daftar, tarikh nikah, tarikh masa tepat, maklumat suami, maklumat isteri, wali. Wali ibu-ibu dulu, ayah kan? Dia tulis nama ayah. Aminah binti Ali tu alinya walinya Ali bin Abu nombor IC sekian eh, perhubungan bapa kandung uh, ataupun Kasim uh, bin Abu iaitu dia siapa walinya abang dia, dia kata-kata kan, kalau ada wali hakim nikah wali hakim, sebab mungkin dia mualafah wali hakimnya katakan saya yang nikahkan dia kata nama saya wali nama Suhaimi bin Ahmad Waqid nombor IC sekian ya eh kan uh, alamat sekian hubungan wali raja disebut dekat situ, mesti standardnya daripada dulu tuan-tuan saya masuk kerja tahun 2001 jumpalah surat nikah tahun 98, tahun. sama je lepas tu saya banyak jumpa surat nikah contoh Almarhum Ustaz Asmungi Siddiq, orang-orang lama mesti kenal Tuan Haji mesti kenal Tuan Haji, Asmungi Siddiq mesti kenal orang lama, ini macam zaman Almarhum Tuan Haji Alwi Parman yang kuliah, kalau Alwi Parman tak kenal Selangor ni bukan orang Selangor lah Bangla lah Nah, ha, alwi almarhum Tuan Haji Alwi Parma kata kena ha, bangla lah kena kata. kan? Kecuali dia bukan duduk sini lah. Dulu dia duduk dekat Zimbabwe lah. Kalau arwah arwah usah semuanya sidik, orang tak kenal, dia tak tahu lah. Eh? Ha, kan? Ha, itu yang saya boleh sebutkan lah. Datuk almarhum Datuk Zudi, kalau tak kenal, saya tak tahulah nak cakap macam mana. Ha, kan? Orang oh, lama mesti kenal lah ni. Jadi kalau kita jumpa surat nikah, minta salinah, tengok, cek, ah, nama dia orang, wali hakim atau wali raja. Tapi tuan-tuan percaya, yang saya cerita tu tuan-tuan, yang dia pergi nak mohon nikah, bila kita cek, nama-nama-nama dah surat nikah tu lain macam dah. Lepas tu dekat luangan wali, dia tulis wali hakim je. Wali hakim, dah tu IC tak ada, apa tak ada, alamat tak ada. Simptom tu memang dah kita nampak palsu dah tuan-tuan. Dia tak ngaku. Dulu dia tak terima lagi kak. So, saya dah kahwin lama itu ni. Betul. Tapi cik kena nipu ni. Betul tak cik dulu ni nikah poligami? Terkejut. Mana tahu. Kita dah biasa dah. Kalau nikah kak. Saya pernah sebut contoh. Siapa nikah kak Perak. Kak Gopeng contohnya. Saya baru ni program di Ipoh. Lalu Gopeng kan. Lalu Gopeng. Eh, lalu Gopeng. Lepas tu dapat surat nikah. Yang kertasnya warna hijau macam ni. Yang betul lain lebih kurang ni. Yang warna hijau macam ni. ni. Pergi balik jabat agama. Siap. Tanda tangannya tu sampai saya hafal dia punya tanda Pergi balik jabat agama. Jangan terkejut silap gaya nikahnya di jalan tak sah. Dia kata serang. Uh -huh. Jadi akhirnya tuan-tuan, anak nak nikah, bapa masalah. Naik mahkamah, mahkamah bubarkan perkahwinan bapa bapa. Anaknya nasibik disahkan sebagai watak isyubah. Watak isyubah ni cerita tu panjang lagi kat belakang tuan-tuan. Tapi hukum fekah ada. Undang-undang je lah. Watak Parti Syubah ni boleh bin bapak dia, boleh bin mak dia, binti uh, binti bapak dia tak ada masalah. Bapak boleh jadi wali Parti Syubah. Tapi isunya anak nak kahwin, bapak boleh jadi wali. Dia ada masalah. Bapak mati dia boleh uh, kalau bapak jadi wali. Kalau bapak mati anak waktu Syubah pun boleh dapat pusaka, tak ada masalah. Ha, cerita bab pusaka ni saya tak tahu sini ada kuliah tak pasal pusaka kalau tak ada panggil ustaz mengaji sikit biar faham biar faham sekarang ni viral lah bagus baru ni keluar kat Facebook dia cerita orang-orang perempuan ni minta maaf ya eh, minta maaf cakap, jangan salah anggap bagus dalam komen tu anggap bagus dia kalau kata dia ada suami dia duduk satu rumah, kata rumah besar macam ni contoh kan, bila di, suami mati dia fikir rumah tu dia punya salah eh, dia punya salah, rumah tu rumah dia ada nama anak-anak dia, kena ingat hak dia kalau bapak lah, bapak mertua masih hidup, bapak dapat lagi. Kalau mak mertua kita masih mak dia dapat lagi. Jangan main-main. Kecuali kalau bap, ke suami dia dah pesan dah. Ataupun balik-balik nanti sembang-sembang makan, makan nasi kan. sembang, bang tadi ustaz kira kula gini, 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 gini. Rumah ni dah cash macam mana bang? Eh, rumah abang lah. Kena terima kasih lah. Kalau dia bayar. Gini lah bang. Rasa-rasa abang ni nak mati dah ni. Contoh lah. Contoh Abang bagi je lah rumah kat saya ni. Okey, tak ada masalah. Sayang isterinya pasal ambil rakaman. Saya Ahmad bin Ali menyerahkan rumah ini hadiah kepada isteri saya. Isteri kata saya terima. Dah, simpan rekod. Masuk dalam flash disk. Suami mati, ada keluarga nuntut, minta maaf ya, rumah ni saya punya. Suami dah bagi. Walaupun grand nama suami, ini hibah, selesai. Tak tahu perempuan kena tahu. Sebab tu mahkamah kata, kalau suami ni, para suami ni, suami-suami semua ni, suami-suami sebelah sini lah, sebelah sini ni macam tak berapa berani nak poligami macam ni kan ini berani-berani semua ni kan lagi-lagi yang kat luar tu kan nah, kalau nak poligami, ibu-ibu jangan diam bos. sebab tu mahkamah kata, pergi mahkamah harta yang ada siap-siap bagi saya siap, siap rumah ada tipe gigi, bang, rumah satu saya punya kereta satu saya punya motor dua saya punya petai es kat rumah yang tinggi tu macam tinggi petai es tu kat rumah tu jangan main-main tu Baru beli tais, kena tanya suami. Bang, tadi ada sabar punya? Ah, abang punya. Abang punya, abang punya. Kalau suami mati, tais tu kena bagi. Pusaka tu. Tapi kalau suami kata, okeylah, abang bagi pada ayang. Buat rakaman kat tu. Ah, tais ni. Ini tais apa kat rumah? Dia pakai apa? Dia pakai. kat rumah pakai jenama apa? Tak ingat dah. Berapa rumah ada? <laughs> buat rakaman. Ah, tais ini saya bagi kat isteri saya. Ah, suami mati, tak boleh tuntut. Itu dia jadi hibah nama itu. Kena pandai. Nah, ini suruh pergi mahkamah, tak nak. Sukatilah, lantarlah, nak apa lagi, matilah, apalah. Mana boleh macam itu? zaman dulu lah. Sekarang kena bijak pun. Suami ada duit kat KDSB. Saya pernah ceritakan KDSB kan. Suami isteri, kes Sudah cerita belum? Kes dia Yang suami mati ada tiga isteri. Sudah cerita belum? Belum ya? Eh? Masjid mana aku cerita ni? Asyik belum. Masjid. Nanti lah akan datang lah. Aku cerita nanti. Kalau suami kita ada KDSB, public mutual. Yang memang public mutual. Yang biar walaupun suami kita ada bank. Kat public, seratus ribu tuan-tuan. Minta dengan suami saya siap, siap. Bang, kalau abang mati, satu ribu ni. Sekarang bagi je lah kat saya demi saham. Ha, bagi. Ha, saya cuma nak ingatkan tu je. Pasal rumah tadi tu. ha, jadi, balik kepada cerita. Jauh ke merewang tak masuk bak ni tuan-tuan. Tapi nak beritahunya tuan-tuan kena buat kena urus ya dan yang mengejutkan tadi tuan-tuan kita katakan anaknya ke okay, kahwin tapi tuan-tuan bapa dia kena kahwin dengan mak dia balik walaupun dah berbelas tahun Dia kena terima hakikat bahawa pernikahan dia tidak sah dan difarakkan. Saya dah jumpa dua tiga kali tuan-tuan termasuk satu kes yang saya pernah jumpa dulu masa dia kahwin masa dia kahwin tuan-tuan Kawinnya tak ada saksi ke Saksinya perempuan ke Macam mana saya ingat tu Tapi diparakkan Anaknya nak kahwin Tapi yang tu anaknya nak kahwin tu Dapat wati syubah semua Tapi bapaknya kahwin dulu Bapaknya kahwin dulu Saya yang kahwinkan wali hakim Ya bapaknya kahwin dulu Ya kemudian baru anak dan sebagainya Terus Kita tak maulah benda ni Berlaku pada kita Yang akan menyebabkan kita akan stres Tertekan dengan keadaan-keadaan Begitu insyaAllah ya Baik, uh, okay, sikit lagi tuan-tuan eh. Baik, saya sambung lagi tuan-tuan. Uh, ini cerita eh. nikah, uh, cerai, rujuk dan sebagainya. Kita tahulah hukum, sikit-sikit, undang-undang, peraturan, sikit-sikit ya. -sikit, ha, eh? uh, jadi kita tak adalah semata-mata sekadar kita belajar je tapi kita tak ada orang kata tak ada kefahaman sikit-sikit pasal undang-undang sikit-sikit -undang, eh? lah eh, insyaAllah eh? Baik muslimin muslimat yang dirahmati dikasih Allah SWT, saya ambil peluang ya, saya minta izin mulakan malam ni masuk bab talak ya. Masuk bab talak, kalau ikut kitab ni kita dah lebih separuh lah ya, lebih separuh kitab ni. Nanti kalau saya jumpa kitab yang lama tu ada catatan, yang lama tu ada catatan kat sini. Jadi kalau misalkan kata sampai, tapi lebih kurangnya kalau ada terlepas satu dua tuajuk tu saya minta lah, Allah lah insyaAllah. Sebab ni kalau ikutkan uh, sebulan sekali datang, kalau datang dapat dua live pun ini kalau paling-paling panjang umur tengah tahun depan baru habis kot. Ya, okay. tengah tahun depan insyaallah ya. Yeah. Kalau tak ada tahun depannya lagi lah ya. Yeah. Baik, uh, definisi talak. Ada soalan masuk sini ya. Yeah. Ada soalan tanya jangan diam aja ya. Yeah. Ada soalan tanya insyaallah boleh jawab, saya jawab. Baik, talak dari segi bahasa melepas dan terlepas itu bahasa. Yeah. Talak dari, daripada segi syarak ialah merungkai ikatan perkahwinan dengan lafaz talak dan sebagainya. Kita tak uraikan dengan lafaz talak dan bila sebagainya. Kalau lafaz tu senang, ya, lafaz tu senang. Yang hari, berkatakan hari-hari lah kita dengar ni. yang ni, ini ada satu ustaz WhatsApp saya balik, dia ustaz. Tapi mungkin dia kurang sedikit kefahaman daripada balik, dia WhatsApp saya. Ustaz, klien saya macam ni, macam ni, dia screenshot klien-klien tu kan, dia hantar saya. Saya kata saya lah ini tanya niat Kalau tak ada niat cerai, abaikan Yang ini kena pergi mahkamah buat pengesahan. Begitulah Kadang-kadang hantar -kadang, voice lagi Klien saya, dia hantar voice Start saya fight, was suami saya nah, kan? nah, Jadi kita kena segera Sebab saya bimbang, saya takut yeah, Rupanya dah berlaku cerai lama Masih duduk sama lagi Sedangkan dia bekas suami isteri Itu namanya dalam bab edah muasyarah yeah, Dia tak boleh rujuk Tapi kalau berlaku cerai dia boleh sabit, sabit cerai. Yang tak sedapnya kadang-kadang dia ingat dia dah rujuk, rupanya tak rujuk. Pasal mentaliti orang, khususnya orang yang berfikiran, oh bila berlaku cerai, rujuk, bila bersetubuh saja, rujuk. Dia fikir begitu. Ya, ha, dia bergaduh siang, malam, hujan lebat, lain macam, dia pun kelip-kelip mata dengan bini dia, dia pun projek. Ya. Eh? Bila projek, dia ingat rujuk. Ingat, mazhab syafi'i dan amalan di negeri kita khususnya, umum di negara kita, tidak ikhtiraf rujuk dengan setubuh, kecuali beberapa mazhab yang. Kalau kata mazhab nafi, hambali, ya. Yeah. Tapi kalau syafi'i tak, kita ulang balik, ya. Eh? syafi'i tak sebab kita ada beberapa case yang dia kata, dia rujuk bila kita cek ada lapas tak? Tak ada. Awal rujuk je mana? Kami bersubuh Ya, yeah. jadi kita tak boleh daftarkan, dia tak puas hati, pergilah mahkamah, mahkamah yang putuskan. Dan kebanyakan setakat saya jumpa, mahkamah tidak sabit ru, rujuk. Jadi masalah lah. Kalau bedah kena nikah bah, balik. Jadi kerja lagi lah. Mak bapak tak tahu. Adik beradik tak tahu. Wali tak tahu. Nak kahwin, nak sembunyi sembuh. Sembunyi. Tak ada masalah. Ya. Azan. azan. Sila sila sila. Tak apa. Tak. Nah, kita berhenti sekejap. Nah, kita azan. Kita sambung sikit lagi insyaAllah. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم صل على نعم سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم الله اكبر الله, الله. الله أكبر الله أكبر اشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول ashah

Alhamdulillah kita dah sampai syak Kita sama sikit lagi sikit, eh? Ya? ya, Dalam sampai 10.30 lah <laughs> 10.30 lah Ustaz Baru beli durian tadi Ustaz Belum makan lagi <laughs> Makan durian hukumnya apa? Harus Boleh jadi makro ya? Siapa yang gaut-gaut tu katanya makan durian Jadi sakit katanya Betul atau betul saya tak tahu Tapi boleh jadi haram tuan-tuan ya? Bila? Makan tak bayar haram lah ya? Baik ya, jadi saya sebut tadi lafaz talak dan sebagainya. Tang sebagainya tu yang panjang tu tuan-tuan. Ya, tang sebagainya tu bab cerai tuan-tuan kalau pis muka surat saya ni 681 bab cerai ni tuan-tuan dia sampai muka surat 705. 681 705 lebih kurang 20 muka surat. Kalau sekali datang baru dapat dolai, ah memang setahunan ni dan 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 sebagainya tapi kita akan skip skip lah kami yang penting sebagainya tu yang panjang yang kita kena tahu eh. dalil, uh, talak dalil talak disyariatkan secara dalil talak disyariatkan adalah berdasarkan al-Quran as-sunnah dan ijma ah. yang ini tak boleh ditolak lah tolak rosak akidah tapi walaupun ada orang tolak kan nah, kita terima Quran aja dengan sunnah ijma ah, tolak. Hmm, usaha tu. Ha, kita terima Quran je, hadis kita tolak, lagi teruk. Yang lagi bengong, Quran pun kita tak terima. Ah, ha, Mampus, masuk neraka lagi bagus. Semua, semua habis ditolak. Eh? Eh, kalau dia bukan Islam, mudah-mudahan dia dapat hidayah. Eh? Sebab ada orang yang cakap begitu. Cakap dia Islam, Quran tak pernah pegang, baca pun tak tahu, alasan tak pandai, ngaji lah. Janganlah nyombong ngaji, belajar, orang yang le lewat mengaji boleh baca Quran elok ni semua alasan ya tuan-tuan. Ya, nah itu bila tak ngaji Quran, tak ngaji hadis, ha yang ayat sombong lain macam tu. Ayat sombong lain macam, eh kalau pun aku tak pakai tudung, aku dah dua kali tau pergi umrah. Ngeri aku dengar tuan-tuan. Ya, dia tak tahu. Dia pergi di situ kita tak katalah ibadah kau terima tak terima tapi kalau kita mengaji sikit-sikitlah tanda ibadah diterima ilmunya itu memberikan kesan yang baik pada dia baru tandanya tiba-tiba saya tak tahu ha, kan ha, tapi tanda-tandanya ha, ada tapi kalau ha, apa orang kata buat ibadah tapi perangai macam itu je pergi umrah, bagi nak Balikkan balik ke Malaysia, pakaiannya, Masya Allah, masih seksi, masih jarang-jarang, ketat-ketat, macam mana? Ada staff saya kan, dalam cerita atang, ada staff kita cerita, sembang-sembang, kikin ni lah kan, kata Ustaz, ada sekali tu, dia cerita, Ustaz, kat depan ada kain tu Ustaz, kalau Ustaz tengok Ustaz, eh memang usah kenapa? Perempuan seksi gila Ustaz, seksi gila tu dia cakap, macam mana? Dia ceritalah macam ni, macam ni nampak, macam ni pakai nampak ngeri. Ya, hmm. eh, memang kalau ke depan saja aku tengok berdosa lah kan. Tapi kalau dia datang, datang-datang duduk datang, depan kita pun tengok. Ha, memang biasa kadang-kadang kita hmm, bagi orang perempuan entertain lah. Kita malah entertain Kita pustak dia nafsu kan. Dia tengok lain macam, baik aku tak payah tengok. Ha, kan? Sikit-sikit lah. Payahlah. Kalau nak halal, tengok. Alah, bini ada. Ha, kan? Bini ada. Jangan kata tengok sikit. Ini kita tengok semua pun boleh. Betul tak? Aku tak nganggu. angguk tangguk. Angguk je lah. Lambat mengangguk. <laughs> yang halal ada, yang haram ada. Itu. Tapi itu setan. Hmm? Okey. Well. Dalil daripada Al-Quran. Beberapa Al-Quran tu saya baca saja. Yang ada pegang Quran boleh tengok. Yang ada handphone pun tak apa. Buka Surah Al-Baqarah 229. Ini ayat yang paling masyur kita dengar. Allahu minasyaitonir rajim marratan marrotan, faimsakum bimarufin atau tasrihum hambisan. Talak yang boleh dirujuk kembali hanya dua kali. Sesudah itu boleh dirujuk dan memegang istrinya terus dengan cara yang baik atau lepaskan dengan cara yang baik. Ada dalil nanti panjang kita ceritalah. Ini dalil Al Quran memang jelas. Satu lagi ayat tolak ayat satu surah tolak ayat satu. Ya, iwan nabi idza talaqtumun nisa wa taliquhunna liiddatihin ila akhir ayat wahai nabi apabila engkau dan umatmu hendak menceraikan istri-istri kamu maka ceraikanlah mereka pada mereka uh, masa mereka dapat memulakan iddahnya ini dalil pasal talak tapi nanti kita ngaji bila sampai lafaz cerai kalau suami yang tak ada ilmu, mengamuk dengan bini, dia ceraikan terus sedangkan istrinya period. Kena ingat tuan-tuan, hukumnya haram dan berdosa. Suami itu tahu ke? Tak tahu ke? Tetap hukumnya haram dan berdosa. Soal dia berdosa ke tidak, dia jahil, itu dengan Allah Ta'ala. Tapi kalau dia tahu, haram dan berdosa. Bila berdosa, otomatik jatuhlah ia sebagai lelaki fasik. nama, Fasik. Nah, kalau kat mahkamah, tuan-tuan kena ingat, kalau ada kes, bila pergi mahkamah, ah, ni saya nanti kalau sampai bab ni, saya akan cerita detail. Ya, eh, pasal ada kes tuan-tuan, mengamuk laki bini di kap eh, tak mengamuk sangat. Bininya mengamuk. Macam langsui, tak ada baju. Mengamuk-ngamuk. Nak hmm. cerai sangat, sampai ke mahkamah, daftar, fast track kata fast track aku tak ingat sampai mahkamah mahkamah tolak permohonan mahkamah tidak membenarkan lafaz cerai pada hari ini tangguh bila tangguh kat mahkamah dia tak bising datang pejabat agama bising kat kaunter ah dia bising be mahkamah ni menyusahkan lah. pom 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 kita betekelip pula apa hal ni pesantau meninggal korang ah cakap jelah rupanya <tuk> tak apalah aku cerita je lah kan terus tanya, tak apa nanti kalau kuliah kan aku cerita lagi lah saya bertanya mahkamah tak tahu lah mahkamah ni lagi ni dia lah bodoh, bodoh saya kata mesti ada sebab mahkamah tolak saya saya tanyalah kok kok puan tak duduk sini kok mahkamah tolak sebab ada kes contoh dia duduk bandar tourism dulu langat lepas tu dia tang tintong tintong lambat dia pergi lari pergi hulu selangor hulu selangor kan kes tak banyak kalau sini daftar mungkin lambat dia nak cepat pergi hulu selangor daftar lah pancerai bila naftah, hakim tanya, awak duduk mana? ke mahkamah tak kena tu. Sebenarnya saya duduk bandar tu. Mahkamah akan tolak. Ha, boleh jadi begitu. Kata, bukan tak, bukan Mas Tautin. Tapi ha, apa benda ni? Tak lah, saya pun tanya. Surat nikah palsu kan? Tak juga. Kan? Ini benda-benda mahkamah dia tolak. Tak lah, saya tanya. Ada tak mahkamah tanya apa-apa? Tak ada mahkamah tak tanya apa-apa. Tidak, hakim kata tak. Tak, mesti ada sebab. Jangan bohong. Aku tak cakap gitu, jangan bohong. Tak lah, saya tanya. Saya tertanyalah. Saya kata, puan, inilah, tamat tanya. Puan, dalam keadaan suci ke, period? Saya tanya dia. Oh, saya tengah period. Hakim tanya tak? Ha, Hakim ada tanya. Puan kata apa, period? Patut. Nah, saya cakap. Nampak tak? Kita tanya tak, dia tak ngaku. Kita tanya, dia tak ngaku. Bila kita tanya, sebab dia tengah ngam ngamuk kepala dia tiga segi, punya kepala tiga segi, Ini jenis tak nak dengar, kan? Bila kita dah begitu kita tanya. Saya kata patut. Tak saya yang dia ingat saya ingat lagi. Saya kata patutlah mahkamah tangguh. Puan tahu tak? Dalam keadaan puan period suami tak boleh ceraikan puan. Hukumnya haram, berdosa. Jadi mahkamah tidak akan berkompromi dalam soal-soal berdosa begini. Kalau hakim pun sampai pangkat benda haram pun dibuat secara terang-terang, macam mana saya kata? sebab itu baru diseluruh itu satu hal lagi yang dipik kelintong lagi tuan-tuan uh, mahkamah tahu ada kekelintong tapi dia ngaku ke tidak hakim akan tanya, pasal kita dah jumpa tau Pernah jumpa bila mahkamah hakim tanya kan Okey, awak suci, suci, betul hakim akan tanya lagi uh, awak ada bersetubuh dalam tempoh suci ni dia kata, ada confirm mahkamah akan tangguh lagi sebab mahkamah tidak akan membenarkan sebab menceraikan isteri yang dalam tempoh suci yang baru disetubi, tak boleh cerai. Hukumnya begitu. Mahkamah akan tangguh sekali pirit. Hati dia mengamuk lagi tu. Tak boleh. Tapi ada yang kelentong tuan-tuan. Di kelentong. Mahkamah kata, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Padahal kita pernah je jumpa kes besok dia kata apa? Yang malam ni malam terakhir. Besok akan ke mahkamah fast track akan lapas cerai. Apa kata malam ni kita guling-guling kata dia. Baik punya guling. Tiga round. Faham aku cerita ni? Tak faham sudah. Nak aku lukiskan, aku lukiskan. Tiga round dia main baiknya. Besok pergi mahkamah hakim tahu. Memang mahkamah tak akan lepaskan. Bohong cakap saya siapa ada kena tanya dia. Ha, nah, nampak tak? Nah, pasal kalau dia faham hukum, dia dah buat gitu. Tapi pasal dia tak panggung hukum, jahil hukum, bila ditegur tak nak terima, ha, Sedangkan sedangkan dihukum syarak. Sebab tu saya pernah kuliah dengan tuan-tuan, saya pernah sebut, jangan fikir sebab tak sembayang je masuk neraka. Tak puasa je masuk neraka. Tak zakat je masuk neraka. Kaya tak pergi haji tak masuk neraka. Jangan fikir begitu. Yang ini ni, yang ini ni pun kita buat, sedangkan dia tahu hukumnya berdosa, dia cerai isteri dengan piria, dia tak bertobat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau mati penyebab sikit inilah yang menyebabkan timbangan awak punya apa dosa berat, ping masuk dalam raka tuan -tuan. Jangan main-main. Ha, kan? Ha, sebab ini hukum syah. hukum syar. Ya, okay. baik. Okay, kena tanah panjang lagi. Nih. Okay, kemudian sabda Rasulullah apa ni habis? Ya? Ha, kita tanggul. Bismillah, eh? Insyaallah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Abghadul halal illallah taala at-talaq." ini kita pesan sangat Nabi dah pesan. Ya, saya pesan di saya dan tuan-tuan ingat, "Abghadul halal illallah taala at-talaq." Tuan-tuan nak hafal hadis ini pun hafal lah, tak ada masalah pun. Ya, dia ingat baik-baik kenapa dapat malam ni satu hari jadilah. Jadi tak adalah aku datang jauh-jauh dekat satu jam setengah drive. Satu jam setengah hari ni tuan-tuan. Turun federal Rahim, melekat tak saya. Ikut Wiz tadi asal tujuh, tujuh, tujuh setengah dengan magring. Tambah, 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 tambah. Sudahnya tujuh empat puluh lima. Ha, lah semuanya tadi. Uh, kan? Eh, jadi malam ni dapat satu ilmu, jadilah. Ingat satu hadis Nabi SAW, Nabi pesan. Semurka muka barang, sebesar-besar murka. Barang yang halal di sisi Allah Ta'ala adalah cerai. Sebab tu kalau boleh elak. Eh, dilakukan kecuali memang suaminya tahap pelesit ha, nanti aku cerita buat pelesit ni aku tak tahulah laki jenis apa ni tuan-tuan dah, dah kalau macam tu tu pergi mahkamah ibu-ibu pergi mahkamah saya cakap ibu-ibu ni lah kan pergi mahkamah lah yang simpan laki pelesit macam jenis ni hmm, laki pelesit aku tak tahu laki jenis apa tuan-tuan sampai bini sampai cerita dia tu sampai stres nak menangis sampai menangis lah ayat dia saya pun tak tahu lah saya cakap macam mana dengan suami saya. kan? Okay, saya minta cerai tak nak. Dia tak kerja, saya boleh tahan lagi Ustaz. Ha, kan okay, gitu, lebih kurang saya dengar aja. Dia tak kerja, saya boleh tahan Ustaz. Saya tanggung dia Ustaz. Ha, kan? Okay. Saya tanggung dia, saya sabar lagi Ustaz. Sian anak kau tak ada ayah. Tapi dah lah tak kerja, ambil dadah lagi, curi duit saya lagi Ustaz. Alah. Saya dengar je. lelaki macam ini, ini kan. Teruk. Tambah lagi. Ini isu lepas raya tu kan. Saya sampai. Bukan sekat duit. Duit raya anak pun dia ambil juga. Ustaz. udah dah pam Faham-faham lah. Jadi itu kan. Tapi menangis perempuan dia. Ini lelaki ni saya tak tahu nak cakap jenis lelaki apa. Ini. ini kalau dikerat kerat. Kerat 30. Letak dekat zoo negara. Eh gajah. Gajah tak makan lah. Buaya pun tak selera lah. Ini daging haram ni. Benda. Saya ah, pun tak tahu nak cakap lagi jenis apa ni tuan-tuan. Ya, tak tahu dah sekarang dah isu masalah krisis makanan, kerja pun dah susah, barang mahal. Kan? Rusa kata tuan-tuan pun tahu. Telur tu pun nak naik harga tuan-tuan. Ya, amin. Ha. Ya, amin tuan-tuan. Ada yang kata kita beli ayam. beli ayam turun daripada telur. Kau beli ayam jantan pun barang telur dia. Ya eh, kan? Kena macam ni tuan-tuan. Ya Allah. Sedih tuan-tuan orang tuan-tuan. Kita yang ada rezeki sikit-sikit apa. Orang kawan-kawan kita tuan-tuan. Oh, kawan -kawan Tadi saya mesyuarat dengan OBD. OBD cerita tuan-tuan nak menangis masa kes-kes yang PKP tuan-tuan. Dia, dia, dalam meeting dia menangis tuan-tuan. Dia jumpa satu keluarga dalam susah dibuang kerja tapi dia sabar rumah dah rumah sewa nak dihalau lagi tuan-tuan. Ini orang kaya lagi. Ini yang hadis Nabi SAW yang saya pernah sebut. Orang yang kaya tetapi zalim. Nah, inilah contohnya tuan-tuan. Oh tengah susah, tak ada kerja makan, tak ada ada anak pak orang, dihalau keluar. Eh sanlah sikit kalau kau kaya tu. Eh san memang dia dah tak ada kerja dah. Makan pun susah. Eh san tak apalah, duduklah percuma. Bagilah dulu. Besok kalau kau ada duit kau bayar. Apa salahnya? Ini cerita Dato' Bidi tadi tuan-tuan. Menangis -tuan. dia cerita pasal dia pergi. Orang-orang dia pergi tuan-tuan. Dia bawa duit dengan geng-geng dia bagi menangi isteri dia kata alhamdulillah boleh bayar sewa Allahu akbar kan tapi kena macam ni kena pula macam ni tu tuan, tuan yang paling bengong lagi tuan saya begitu. saya begitu. yang paling bengong lagi tuan, tuan dia kata kat Malaysia ni kerja susah kerja susah apa kuih sing menyusah ke iyalah orang ora kelegeknya malesan aku cakap macam tu tuan, tuan malesan nak kerja senang aja tuan-tuan. Eh uh, kan, kerjalah. Lagi ada anak isteri tu. Allah, penat nak cakap. Sedih tu kan. Tak tahulah saya pernah cerita dengan tuan-tuan yang perempuan jual apa apa balik. Tuan ada cerita tak? Dia jual apa balik. Tahu apa balik nak buat apa balik macam mana? Yang dengan dia punya bekal besar, lepas tu dia pukul tepung dengan rotan tu tuan-tuan. Terjah Tuan -tuan cerita belum ni? Belum juga ya. Eh? Asyik belum je. Masjid Tun Hussein on mana aku ceramah. Dia pergi kan, tuan-tuan tengok orang oh, yang buat tu kan pembalingan tukang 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 sampai tangan perempuan tu duduk di kapalan jauh kata kematu tangannya tuan-tuan. Lakinya datang ini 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 tolong-tolong sikit bak 10 ringgit je beli rokok dasmu. Kalau aku tuan-tuan no, perap kepalanya dekat yang anu no, bakar pembalik tuan-tuan. La haula wala. Saya tak bagi ustaz nanti dia marah-marah saya sampai tangannya kapalan gitu nunan tak tahu kalau lakinya sakit kape apa, okay, saya saya paham saya konsider tapi yang ini tuan, tuan sangat menyedihkan ni jenis-jenis orang tak mengaji dah tuan, tuan kita dengan tuan-tuan orang oh, mengaji ni tak ada masalah orang faham sikit-sikit kan ha, ya? faham ibu-ibu ya? so ibu-ibu saya pesan dah Nabi dah pesan besok cari menantu anak kalau tu interview cukup-cukup Eh, kan? Saya dah kata, cik menantu bakal suami anak-anak kita tu, tanya nombor satu solatnya. Solat okey, tanya dengan mak bapak dia. Mak bapak okey, tengok kerja dia. Tak kira kerja apa, tak dapat pilot pun tak apalah. Pilot kapal laut pun, kapal terbang ke, kapal korek pun tak apa. Jadi kerja, insyaAllah. Ha, barulah anak-anak kita akan terjaga, insyaAllah. Kalau nak payah sangat, tak tahulah susah sangat. Ni, ya, ni, ya, muka-muka orang, orang yang berzim, muka baik-baik ni, contoh ni, kapal depan ni ambil jadi menantu. Ha? Nah, tanda. Yang ni ke, yang tu ke, yang ni ke. Ha. Nah. Nah, ha. Sedih tuan-tuan. Ha? Ya. Nah. InsyaAllah ya. Eh? Okey, dah. Ha. Nah, panjang lah pula tu. Baik ya. Eh? Dan terakhir, ha. Nah, eh? ada satu riwayat tuan-tuan. Ha, nah, Ibn Umar radhiyallahu anhu berkata Saya mempunyai seorang isteri yang saya cintai tetapi bapa saya membencinya. Bapa meminta saya menceraikannya tetapi saya enggan. Dia membawa perkara itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda berkata, "Wahai Abdullah ibnu Umar, ceraikanlah istrimu." Itu pun ada cerita panjang eh. Nanti akan datang lagi cerita insya-Allah. Jangan kau kata ni ada seorang sahabat kan Abu Bakar kan. Abu Bakar pun sama eh. Abu Bakar pun kalau satu riwayat tak salah saya dia pernah meminta anaknya menceraikan istrinya. Kerana apa? Sebelum kahwin, rajin pergi masjid. Kan? Bila dah kahwin, ha, masjidnya makin jauh. jadi Abu Bakar tak suka dengan perbuatan ha, anaknya. Wallahu alamu bishawab. Ada soalan? Tak ada. Ya? Kalau tak ada saya ucap terima kasih. Selamat menyambut Idul Adha. Selamat berkorban yang berkorban, mudah-mudahan korbannya diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau korban kat sini tak dapat, buatlah kat mana-mana yang boleh dalam negeri, luar negara. Buatlah. Jangan tak buat langsung lah. Tak dapat seko sebahagian pun jadilah. Jangan tak korban langsung. Yang ada lebihan harta, jangan tak korban. Korban lah. Ya? Yeah? Uh, sebahagian pun tak apa, yeah? tak ada masalah. Dalam negeri, luar negara, tak ada masalah. Buatlah. Jangan tak buat langsung. Ya? Yeah? Kalau ada rezeki, korban seko lembu, seko kerbau ke, seko kambing ke, insyaAllah. Ya? Yeah? Seko unta ke, unta kalau ada, insyaAllah. Ya? Yeah? kuda boleh dikorban tuan-tuan kuda macam tak pernah dengar pula tuan. tapi kalau kuda dikorban ni tuan-tuan saya ingat daging dia tu dengan tayar dang lop tu lebih kurang tuan-tuan ni -tuan. <laughs> godok lama-lama pun tak tak di dimakan, ya jadi insya-Allah wallahu aalam aku laqaul hadza astagfirullah laziy ni walakum walissairil muslimin walmuslimat walmu'minin walmu'minat Sadaqallah nazim. Mohon maaf salah silap saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد